Hai, Assalamualaikum guys. Welcome back to Syahis channel. Untuk projek DIY kali ini saya akan tunjukkan cara pemasangan kabel brek klip-klip motor RSX. Anda yang sedang mencari kabel ni boleh dapatkan dalam Shopee ataupun TikTok. Seperti yang anda lihat, kabel ni ada dua soket, iaitu di bahagian besar, soket yang besar, dan ni soket bahagian kecil. Okey guys, sebelum saya tunjukkan cara pemasangan brek klip-klip, sedikit review motor standard paci-paci. Motor ni baru berusia 1 tahun. Bagi motor Honda RSX, lampu brek standardnya memang tidak berkelip. Nyalaan lampunya adalah normal dan standard. Okey, saya akan teruskan dengan step pertama. Anda perlu buka cover set di bahagian sisi sebelah kanan motor. Anda hanya perlu buka 5 pieces skru sahaja. Di bahagian sini kena buka 2 skru Allen key. Seterusnya anda boleh buka cover set di sisi kanan motor ni. Okey, di sinilah kedudukan kabel brek motor ni. Step kedua, tanggalkan klik soket kabel brek. Step ketiga, install kabel brek klip-klip di soket asal kabel brek motor. Soket kabel brek bersaiz besar akan dikonek pada soket bersaiz kecil, manakala soket bersaiz kecil akan dikonek pada soket yang bersaiz besar seperti yang saya tunjukkan ni. Plug and play je soket kabel brek ni. Okey, siap connect kabel brek klip-klip soket bersaiz besar PNP je ke soket bersaiz kecil, dan begitu juga dengan soket yang ini. Kabel yang panjang ni nanti boleh di kabel tight. Okey, jom kita test lampu brek sama ada dia berkelip-kelip ataupun tidak. Ya, nampaknya berfungsi dengan baik. Okey, kita try brek. Alhamdulillah, ianya berhasil. Okey, untuk kasih kemas sikit, boleh ikat kabel tight di kabel yang terjuntai tadi. Step ketiga, iaitu step yang paling last, pasang kembali cover set motor. Pastikan skru diketatkan betul-betul supaya tidak tertanggal.
Terima kasih kerana sudi menonton. Semoga video ini bermanfaat dan dapat membantu anda semua untuk DIY.